seminggu untung $1,000. Hi guys, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome back to my channel. Okay guys, so dah lama kita tak upload video. Dah lebih kurang 2 minggu saya tak upload video disebabkan duka cita, okay? Dimaklumkan kepada tuan-tuan dan puan-puan semua, sahabat-sahabat saya, subscriber semuanya. Saya baru saja mengalami kemalangan. Okay, ni nampak ni. Ni baru je lepas buka jahit. Okay, ni jahit kaki kena. So, itulah musibah yang melanda. So, sebab tu saya tak ada upload video. Okay, tengok keadaan motor saya pun cala-cala sikit. Okay, jadi tuan-tuan dan puan-puan, tanpa melengahkan masa lagi, saya nak bagi tahu kepada anda, masa saya tengah accident tu kan, saya mengalami kemalangan pada hari Rabu 2 minggu lepas. Saya telah profit sebanyak $1,000. So saya nak tunjuk kepada anda, saya dah withdraw lah sebab saya takut saya overtrade. Okay, emosi saya terganggu, so saya withdraw. So saya tinggalkan beberapa capital saya untuk saya mulakan trade balik. So jom kita tengok video ni. Okay guys, so kita terus ya. Okay, kita pergi kat Google. Saya dah buka tadi. Okay, so kita login seperti biasa. Right. So kepada rakan-rakan yang belum ada account lagi, anda boleh buka dekat video yang sebelum ni dah saya buat. Okay, dekat atas ni anda boleh tekan. Right. Okay. Okay, alright. So, hari tu kita dah pun capai kita punya profit sebanyak $1,000 selama seminggu, tuan-tuan dan puan-puan. So, seminggu kita peraih dalam $4,000. Okay, baiklah kalau kita konsisten. So, apa yang saya nak bagi tahu perkara yang sebenar kepada anda semua adalah trading ni untuk komoditi gold khususnya adalah satu risiko yang sangat tinggi dan pulangannya juga tinggi, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi anda kena faham, tak selalu kita akan dapat profit yang besar. Okey, kadang-kadang dalam seminggu tu kita dapat $100, so kadang-kadang kita dapat $500, kadang-kadang market tak cantik kan, so kita tak masuk pun, kita tak masuk. So bagi yang baru, mungkin anda tak faham bagaimana untuk mengawal emosi. So, apa yang Dr. Rahim pernah pesan kepada saya, kalau anda nak belajar tentang emosi, anda kena belajar dengan orang yang lebih tua daripada anda. Okay? So, kita kena belajar dengan siapa pun. Khususnya seperti yang dikatakan Dr. Rahim tadi, kita kena belajar tentang mengawal emosi. So, emosi inilah yang menyebabkan kita berjaya ataupun tidak berjaya, tuan-tuan dan puan-puan. Alright? So, saya tak nak membebel panjang. So anda boleh lihat sini, okay, silver. So daripada RM500 lebih kurang $125, saya jadikan sebanyak $1,000, kan? So itu satu orang kata high risk. Memang high risk, saya keluar masuk cut loss sampai saya dapat profit saya $1,000 dalam masa seminggu. Okay, apa yang saya sampaikan lagi, saya ingat kepada anda balik, tak selalu kita dapat macam tu sebab kita kena faham dengan market. So kita kena faham market, kita kena tahu role market, baru kita boleh profit yang besar. Okay, tuan-tuan dan puan. So sekarang saya dah ada $19.23, lebih kurang dalam dekat RM80. Okay, so ni lah modal yang saya tinggalkan untuk saya growkan balik $1,000. So kita tengok macam mana boleh tak kita capai. Okay, so itu dia. Okay, so tuan-tuan dan puan-puan, ni saya nak buka chart. Okay, inilah chart daripada OctaFX. So anda boleh lihat di sini. Okay, yang mana pada hari ini 6 hari bulan 4. Okay, market dalam keadaan sideways. Okay, dalam keadaan sideways. Right, kita tengok market dalam keadaan sideway. Nampak ni sideway. Dia break tapi tak jadi. Sebab apa? Okay, anda kena tahu, walaupun anda, ni nama dia technical analysis. Okay, technical analysis.
okay, mana forex exchange bergerak, okay, berdagang selama 5 hari 24 jam sehari. So Bursa Malaysia daripada 9 pagi hingga ke 5 petang. Okay. So anda kena faham tentang kesyariah, syariah sesuatu instrumen tu. Anda kena belajar benda ni. Okay, jangan anda main sebut saya, anda kena belajar tuan-tuan dan puan-puan. Right. Okay, bila kita tengok ni adalah dan saya. Kenapa? Sebab hari ni banyak bank-bank cuti tuan-tuan dan puan-puan. So bila kita faham apa yang menggerakkan sesuatu harga ni bergerak. Okay, yang menyebabkan harga ni bergerak ada beberapa ni. Antaranya bank yang menggerakkan sesuatu harga dalam instrumen pelaburan ni. Okay, so kat mana kita nak tengok? Okay, secara langsung. Nanti kalau anda nak, saya buat satu video khusus untuk anda untuk macam mana tentang investing.com kita nak gunakan. Anda komen di ruang komen. Kalau cukup 50 komen, kita akan buat. Okay. Subscribe macam mana? Subscribe itu gratis guys. Tikus guys, tikus. Daripada saya, mohon maaf daripada saya sekiranya ada salah ataupun kurang dari segi ucapan ataupun tutur kata saya. Saya mohon maaf kepada tuan-tuan perempuan. Tiada niat daripada saya untuk menyinggung mana-mana pihak. Okay, itu sahaja daripada saya. Semoga bermanfaat. Saya Putra Nacalam. Peace you. Assalamualaikum.